Spelling Bee Ffrangeg rhestr 1, 1 I 10. 1. A. U. N. 2. 2. D. E. U. X. 3. 3. T. R. O. I. S. 4. 4. Q. U. A. T. R. E. 5. 5. C. I. N. Q. 6. 6. S. I. X. 7. 7. S. E. P. T. 8. 8. H. U. I. T. 9. 9. N. E. U. F. 10. 10. D. I. X.